77 orang dikesan dari dadah pada tahun 2018. Kuantan sehari lagi baharu dikesan seramai 48 orang dan kes berulang seramai 21 orang. Selamatkan komuniti kita. Dapatkan perkhidmatan pemulihan, pencegahan dan kekuasaan di agensi dan tindakan kekuasaan AMK yang berdekatan di tempat anda. Maklumat lanjut sila hubungi hotline 019-626-2233 atau layari www.aek.gov.my. Khidmat kesenangan ini dibawakan oleh agensi yang tidak ada masalah yang sedia komuniti kita tanggungjawab kita. Itu saja. Saya nak tanya.